finally, it's not our silong na sukbaha. Nagimit sa nga, tisa kam na nga nagimit silong rin baha. Maybe di ko ni swing pass kung di ko mitala. Aro yang ni blog video ko na magin sa mga de. Like, subscribe, comment, and share ka ay. Tagtagat na, wapan abi. Police bazar. Bu alam mala bus tu lah, nara. Kami yang cuma police bazar ni kor. Clear mandi kor. Ayah. Bus tu. Ayah nak kor. Kau ina. Riba mati. Ya, kita nak buka tak kita? Okay. Kita buka tak putih kita yang mana masuk? Oh, yak ta. Yak ta tu yang mana masuk? Yak ta. Semua orang yang mana? Okay. Kita buka tak kita mana? Okay. Parking sini. Yak ta. Okay, yak ta. Ya, buat kompi undang pengajian ni. Aye. Polis bazar polis. Mandi bangun tak play. Bos tu dah nampi. Alia Polis bazar ini ni yang kita dah cah. Alam alam shopping kat nama ya. Taman nak kata. Dam di bawah, jadi hoga. इधर आइए मेकअप बाजार में 10 रुपए का 10 रुपए 20 रुपए 10 रुपए 20 रुपए 50 रुपए आइए ना मेकअप बाजार में 10 रुपए 20 रुपए वो सुपर वो बंग फ्रेट तो खान